termasuk kesetiaan bagi diri Aisha berdasarkan lirik lagu ni. Yes, Aisha boleh relatekan maksud kesetiaan definisi itu dengan cara ibu bapa Aisha setia dengan each other, setia dengan keluarga Aisha. Kalau ada jatuh bangun ke, mereka saling bekerjasama untuk sama-sama menyatupadukan lagi keluarga dan menjaga lagi keharmonian macam tu. So, if there ada apa-apa masalah ke, my dad always setia to my mom always setia to my dad, and I think that's the only reason why Aisha rasa Aisha ingin cuba membawakan lagu ini, lagu Arwah Siti Sarah untuk week ketiga. My mom dulu bawa Aisha dan adik Aisha ke Indonesia sebab beliau perlu menghabiskan pengajian dia di Indonesia. Jadinya pada masa itu mereka berpisahlah untuk sementara, Indonesia dengan Malaysia. So Aisha rasa kat situ Allah is testing dia punya kesetiaan, punya tahap tu antara my mom dengan my dad. Mereka sangat setia, percaya, jujur dengan each other. So I think kesetiaan yang seperti itulah yang Aisha ingin kecapi if Aisha jumpa my other half, insyaAllah. Tepukan untuk Aisha Reno. Wow. Persembahan yang betul-betul menyentuh hati. Mengalir air mata Datuk Siti. Aisha, okey Aisha. Assalamualaikum Kak Syah. Okey. Tok T. Tok T okey Tok T. Tok T ada apa-apa nak cakap Tok T?
Saya teringat kat arwah tu je. Alright. Alright. Okay. Kita dengarkan komen Abang Ajay. Silakan. Sebelum itu, kita tengok dulu markah. Han Biu bagi 90 markah. Abang Ajay pun belum letak lagi markah. Datuk Siti pun belum. Silakan. Lagi time sikit eh. Ya. Sebab alang-alang kita nyanyi lagu Arwah Siti, Arwah Siti Sarah ni. Kita sediakan Al-Fatihah pada dia. Pada dia. Okay? Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Maliki yaumid din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya Allah, ya Tuhanku, Al-Fatihah ini aku sediakan kepada Arwah Siti Sarah binti Rasulillah. Ampunkan dosanya, jauhkan dia dari siksa kubur, luaskan kuburnya, terangkan kuburnya, golongkan dia ke dalam orang-orang beriman, masukkannya ke dalam syurga, jauhkan dia dari api neraka. Sesungguhnya ya Allah Tuhanku, Kaulah Maha Pengasih lagi Maha Pengampun. Amin. Alright. Back to business. Bila awak menyanyikan lagu ni, awak you have your own style. I mean, cara awak improvise, dia lari daripada penyanyi asal dia arwah. I should give, tak tahu macam mana saya nak cakap, because nanti compress dengan nyanyian dia. Saya rasa tidak ada gantinya. Cuma, to the new generation, why not? Why not? We have to move on, yeah? We have to move on. Awak nyanyi sedap. Itu saja saya boleh cakap. Ya. Yeah? Oh.